Timbalan Menteri Kerja Raya Muhammad Anwar Muhammad Tahir berkata, penggunaan sistem binaan berindustri IBS dalam projek naik taraf sekolah daif di seluruh negara mampu memberikan hasil binaan yang berkualiti dan menjimatkan. Saya melihat sangat selesa sekali. Saya percaya projek ini yang mulai dibuat di seluruh negara akan menjadi satu reka baru, reka bentuk baru, bangunan baru, warna yang begini dia akan kekal semua sekolah-sekolah di Malaysia yang kita naik tarafkan sekolah-sekolah yang daif yang memerlukan infrastruktur baru, bangunan baru dengan kos yang rendah sedikit daripada kos biasa. Sementara itu, Kementerian Kerja Raya juga dalam proses perbincangan bersama Kementerian Kesihatan bagi menggunakan IBS. Muhammad Anwar ditemui selepas menghadiri majlis penyerahan projek naik taraf sekolah daif menggunakan kaedah IBS di Semenanjung Malaysia peringkat Fasa 1 Melaka di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Paya Rumput. Di Melaka, 9 buah sekolah turut terlibat dalam projek menaik taraf berkenaan melibatkan 109 bilik darjah. Ia dibahagikan kepada dua fasa dengan kos pembinaan bagi projek fasa pertama berjumlah RM12.8 juta melibatkan Sekolah Kebangsaan SK Kampung Tun Razak, SK Tun Syed Ahmad Shahabuddin, SK Pai Dalam, SK Merlimau dan SMK Pernu. Pembinaan projek fasa kedua pula melibatkan kos berjumlah RM11.7 juta iaitu SK Paya Rumput, SK Durian Tunggal, SMK Paya Rumput, SMK Bukit Rambai dan SMK Tun Haji Abdul Malik.